Menjelang musim perayaan Aidilfitri, Ketua Polis Kedah Datuk Zainuddin Yaakob memberi jaminan bahawa pihaknya akan menerapkan ronda ahli sekitar premis bagi mengelak kes kecurian atau pecah rumah. Pihaknya sentiasa sedia berkhidmat memastikan keamanan dan keselamatan orang ramai di negeri itu terpelihara sepanjang musim perayaan. Kita memberi jaminan bahawa kita akan, kalau dimaklumkan kepada kita tentang pengosongan rumah ataupun premis peniagaan masing-masing, maklum dekat kita sama ada secara telefon, datang ke balai, isi borang sebagainya, kita akan buat lawatan sekerap mungkin dan kita akan tentukan rumah yang tinggal itu dalam keadaan selamat.